Okay, so bismillahirrahmanirrahim. Saya start ya. Assalamualaikum korang. Selamat pagi. So harapnya korang semua dah makan. So saya start terus dengan chapter 2 differentiation. So saya nak ulang semula apa benda yang ada dekat first principle. Basically, untuk first principle ni, sebelum tu, saya nak bagi tahu yang selain daripada perkataan differentiate tu sendiri kan, untuk bagi tahu arahan yang korang kena buat di YDX. So dalam soalan tu juga boleh bagi tahu awak yang dia kata cari gradient ataupun bila dia bagi tahu gradient tu adalah something. So maksudnya itu adalah dy dx kepada function tersebut. Sebab tu dalam equation contoh line punya equation kan y sama dengan mx tambah c. Awak rasa kenapa dia punya gradient diwakilkan dengan huruf m ni? Kenapa dia kata gradient m? Sebab bila awak differentiate benda ni, awak akan dapat differentiate mx dapat m. Differentiate C, dia constant dapat kosong sebab tu gradient kita adalah M. Nah, sebab masa equation line tu, masa nak lukis graf tu dulu, kita tak belajar differentiate lagi. So dia just bagi tahu awak kena ingat yang M tu adalah dia punya gradient. Sebenarnya datang daripada differentiation je. So ini adalah contoh relationship lah. Gradient tu dengan dy dx. Okay, so dan untuk first principle, saya dah cakap hari Selasa hari tu yang dia adalah limit cari differentiation guna limit. Ni basically cari cara panjang lah. The original way to find differentiation. So kalau korang tengok ada 3 video hanya untuk first principle saja, tu semua just explanation macam mana dia obtain limit h approaching 0 tu. Okay, so dalam exam dia tak ada tanya pun pasal benda tu. Dia just nak explain so that korang ada more knowledge, okay, general knowledge pasal benda ni. So formula ni adalah ini dan mesti tulis dengan dia punya kepala lah. Sama ada kepala tu dalam bentuk dy dx ataupun dalam bentuk f prime x, bergantung kepada huruf yang dia bagi. Kalau dia bagi G, G prime lah. Kalau dia bagi P, P prime lah. Ikut suka dia nak bagi apa. Okay. So, F prime X ni sama je macam kalau kita tulis DF, DX. Sama je. Okay. So, jangan terconfuse harapnya. Untuk tulis sama ada nak tulis dalam bentuk prime ataupun tulis dalam bentuk D. Okay. So, seperti yang korang dah tengok. So, ini adalah exercise 2.1 dalam nota. Okay. So, soalan dia saya ambil yang simple dulu. Fx sama dengan 9x. So, recall balik kita punya formula untuk ini guna f kan? So, kita akan bila differentiate jadi f prime. So, dia punya formula lim h approaching 0 fx tambah h minus fx over h. So, saya suka cari fx tambah h tu berasingan. Okay? So, kat sini nampak ni x, sini x. And korang kena buat kurungan kat sini so that bila korang buat fx tambah h tu tambah h. So tak ada yang tulis 9x tambah h. Macam tu. Salah eh. Kena buat kurungan. Baru betul. And then kita expand terus dia dekat sini, dekat tepi. So that kita tak serabut masa kita masukkan dalam formula limit tu. Okay. So now kita dah settle expand. So saya akan masukkan dalam formula limit tu. So f prime x adalah limit h approaching 0. So fx tambah h adalah 9x tambah 9h minus fx saya adalah 9x over h sahaja. So dekat sini mesti tolak. So jangan tersalah formula eh. Mesti tolak. So now kita tengok dekat sini kita boleh nampak yang 9x ni boleh cancel dengan 9x dekat sini. So kita tinggal dengan limit h approaching 0 dekat atas 9h dekat bawah h. So kalau kita try untuk substitute h kosong dalam h yang ada dekat 9h per h ni, kita akan dapat 0 per 0. Di mana ini adalah kes 2. So kes 2 sama ada factorize atau conjugate. Dan kes 2 ni kita nak cancel something kan. So kat sini kita boleh terus nampak yang h dengan h ni dia boleh cancel. So tinggal limit h approaching 0, 9. Dan limit untuk constant adalah, constant tu baliklah, 9. Okay, dan kalau kita dah ada knowledge macam mana kita differentiate dia punya formula tu, kita boleh terus nampak dekat fx sama dengan 9x ni kalau kita differentiate dapat 9. Oops, sorry. So kalau kita bandingkan differentiate guna formula dengan differentiate guna limit, jawapan dia sama lah, mesti sama. Okay, which is 9. So that's why question A masih senang. So basically yang akan menyusahkan awak bila ada kuadratik. Okay, so saya tuliskan juga the formula. F prime x adalah lim tolak fx over h. So macam biasa saya suka kira fx tambah h tu dekat tepi.
So mudah bila kita nak substitute dalam formula x tambah h. So sama juga untuk kuadratik ni, yang ni paling penting ya, sebab x kita tu ada square. So dekat x ini dan x ini, tolong buat kurungan. Penting. Masa kita masukkan x tambah h nantilah. Okay. So dia akan jadi macam ni. 3x squared tolak 7x. Okay. So dalam ni kita akan isi x tambah h. Okay. So sebab tu saya suka buat fx tambah h ni dekat tepi sampai saya dah siap proses expand dan simplify. Kemudian baru masuk dalam formula limit. Sebab benda ni lah. Bila ada kuasa 2 kita kena expand. So dia akan jadi 3 dalam ni x squared tambah hx akan jadi 2hx. Hx ke xh ke sama je. Okay, and then tambah h squared minus 7x minus 7h. And then saya akan expand yang 3 ni darab masuk dengan orang kat dalam tu. So kita ada 3x squared tambah 6hx tambah 3h squared tolak 7x tolak 7h. So kalau kita tengok dekat sini ada 5 term yang berbeza. Kita tak boleh nak simplify dia pun kan. Maksudnya tu dah paling simple lah tu. Dah kita boleh terus masuk dalam kita punya formula limit. So, masukkan dalam formula limit. So, ini tadi soalan dia bagi f kan? F kan? So, limit kita f prime lah. Differentiate. So, f prime x. So, limit h approaching 0. Jangan lupa tulis lim. And then, fx tambah h. So, kita akan masukkan 5 term tersebut. 3x squared, 6hx, 3h squared, minus 7x, minus 7h. And then, minuskan dengan fx. So fx kita tadi adalah 3x squared tolak 7x. 3x squared tolak 7x. Jangan lupa kita ada over h. So dekat sini tips dia, hanya orang yang tak ada h yang akan terhapus. Okay, saya tulis kecil dekat sini dia punya tips dia. Tips term ataupun orang term yang tak ada h akan terhapus. Hilang lah. Basically kita boleh cancelkan dia. So kalau saya highlight kat sini kan, siapa yang tak ada h, 3x squared kan? So dia boleh cancel, tolak dengan 3x squared kat belakang ni. Kemudian awak boleh nampak dekat situ ada 7x. Negative 7x boleh cancel dengan tolak negative 7x. So bila dia tolak diri sendiri, habis lah kan? Kemudian awak tengok dekat sini, 6hx. Tak ada benda yang boleh tolak dengan dia. 3h squared pun tak ada yang boleh tolak dengan dia, dan negative 7h pun tak ada yang boleh tolak dengan dia. So nampak tips dia? Yang tak ada h sahaja yang akan terhapus. 3x squared dan 7x. Tak ada h. So dia cancel. So kita tuliskan baki yang tinggal. Limit h approaching 0. So dekat atas ada 6hx tambah 3h squared tolak 7h over h. So ingat limit, bila kita dah try settlekan macam ni, dah dapat simplify, try untuk substitute. Dan bila kita substitute benda ni, kita akan dapat 0 per 0. Masukkan H 0 ni dalam H ni, H ni, H ni, H ni. So kita dapat 0 per 0 kan? Bila 0 per 0 adalah case 2. So sebab tak ada cert pun dekat sini, maka kita kena factorize. So bila saya factorkan dia, saya nampak dekat sini ada H, H, H. Saya boleh fakturkan H. Sebab kita nak cancel dengan orang bawah kan? Cancel mesti orang yang berlawanan tempat dengan dia. Sama ada di atas atau di bawah. Baru boleh cancel. Okay, so limit h approaching 0. So saya fakturkan h, tinggal 6x tambah 3h tolak 7 over h. So now barulah boleh cancel h atas dengan h bawah. Bila nak cancel mesti dengan opposite. Okay, atas dan bawah. So yang tinggal saya tuliskan semula, 6x tambah 3h tolak 7. So now barulah substitute lagi sekali. Dan bila kita substitutekan dia, kena tunjuk step tersebut ya. Kalau exam bertulis 6x tambah 3 kali 0 tolak 7. So apa jawapan yang tinggal bila kita substitute ni? Kita dapat 6x tolak 7. So itulah jawapan yang kita akan dapat bila kita differentiate. So kita check balik dengan kita punya fx tadi adalah 3x squared tolak 7x kan? Dan kalau kita guna formula yang kita belajar 2.2 nanti, techniques of differentiation tu, kalau guna formula kita terus dapat 6x tolak 7. Sama tak? Sama. So you are good. Maksudnya first principle awak tu betul lah. Okay. So that's for B. Okay, so untuk soalan seterusnya. So untuk soalan seterusnya saya ambil daripada tutorial 2.1. So first principle soalan G. So dekat sini dia bagi dalam bentuk 9 per X. So kita punya F X tambah H adalah 9 over
X tambah H. So dah tak ada apa nak simplify kat sini kan. So terus dia masukkan dalam formula limit kita. So F prime X, sebab dekat sini dia guna F. And then formula limit H approaching 0. So first kali adalah 9 over X tambah H minus dengan 9 per over X untuk FX over dengan H. Okay, so sekarang ni kita punya pecahan tak cantik sebab dia 3 tingkat. So kalau ada tengok dekat video tu, dia akan samakan dulu denominator dekat bahagian atas itu. Ni, saya highlight warna hijau ni. Okay, so pertama sekali untuk samakan denominator, bawah sini darab dengan atas sana. Yang bawah sini darab dengan atas sebelah sana. Yang bawah sama bawah, kita darab each other. So saya harap masih dah tak confuse eh, macam mana nak samakan denominator. So kita ada 9x tolak 9x tambah h over, terus dia kasih sama denominator tu. So kita ada x tambah h dengan x. And then ni semua sekali over dengan h. Dan banyak kali sudah saya ulang, kalau kita ada a over b bahagi dengan c, so kita boleh combinekan b dengan c. So a over bc. Maksudnya dekat sini tingkat 2 ni boleh gabung dengan tingkat 3. So saya akan padam over h ni. Saya terus letak bersebelahan dengan situ. Okay, nampak eh? And then bila saya simplify yang bahagian atas, bahagian bawah tu jangan expand. Jangan sesekali expand. Jangan buat kerja banyak. Nanti korang confuse. So limit h approaching 0, bahagian atas tu ada 9x tolak 9x tolak 9h. Bahagian bawah kita ada x tambah h, x, h. So dekat sini 9x tolak 9x habis tinggal negatif 9h. Okay, so saya tuliskan balik. Limit h approaching 0, negatif 9h over x tambah h, x, h. So kat sini, kalau korang masukkan limit h approaching 0 tu dalam function yang korang dah jumpa ni, kita akan dapat kosong per kosong. So obviously untuk first principle, semuanya adalah case 2. So ingat eh, first principle, semuanya adalah case 2 sahaja. Dia tak akan jadi case 1, tak akan jadi case 3. No, semua case 2. Okay, so sebab tu saya cakap tadi, jangan expand sebab dia boleh cancel dengan H yang kat bawah ni. Sebab tu saya pesan, jangan expand. Okay, so yang tinggal adalah, saya tuliskan lim H approaching 0. So dekat atas tinggal negatif 9. Dekat bawah kita ada X tambah H dengan X. So now baru kita boleh try masukkan balik H kosong tu. So negatif 9, X tambah kosong darab X. So X tambah kosong, X je lah kan. So kita akan dapat negatif 9 over x squared. So inilah jawapan kepada differentiate 9 per x. Okay, so now kita masuk kepada next slide. Techniques of differentiation. Ada soalan terus tanya kan, jangan senyap. Especially untuk yang baru first time belajar differentiation. Okay, so saya try untuk explain sesimple yang boleh. Dan tips and tricks yang saya boleh bagi untuk mudah kita differentiate. Okay, so techniques of differentiation ni, yang pertama saya nak cerita kalau kita differentiate constant. So dah banyak kali saya cakap constant ni apa? Constant ni adalah number. Any number. Dan kalau kita differentiate dia, kita akan dapat kosong. So benda ni yang awak kena ingat, sampailah awak dah jadi engineer ke apa nanti, benda ni awak kena ingat. Okay, so sebagai contoh, kalau saya ada y sama dengan 3, maka kalau saya differentiate 3, saya akan dapat kosong. Contoh lagi, kalau saya ada y sama dengan 2 pi. Pi adalah constant, 3.142. So bila darab 2, dapat lagi nombor yang lain. So differentiate nombor akan dapat kosong. Contoh lagi, saya ada y sama dengan e kuasa 3 pi. Contoh, e tu sedia constant. And then kuasa kepada nombor yang lain. Nombor je, tak ada x, tak ada apa. Bila differentiate, dia akan dapat kosong. Sama juga kalau awak jumpa y sama dengan 2 ln 3. So ada x tak dekat dalam tu? Tak ada. Maksudnya dia cuma nombor biasa. Maka bila kita differentiate dia, dy dx akan dapat kosong. Okay, so faham ni? Part yang ni? Saya kasi dia highlight warna pink. Dia kali cantik sikit. Okay, so that's the first part of technique differentiation lah. And then yang kedua, saya nak ajar ke sini sikit. Ini sikit, saya nak pakai pen warna biru. So yang kedua, ni saya simplify daripada video yang awak dah tengok yang saya bagi link tu. Saya simplify terus. So dekat sini, saya boleh kata dekat sini adalah differentiation of polynomial.
Okay, so dekat sini, polinomial ni adalah function yang ada dalam bentuk X sahaja. Bukan dalam bentuk eksponen, bukan dalam bentuk log, bukan dalam bentuk trigo. Basically, yang ada X kuasa something. So, Y sama dengan X kuasa something. Itu polinomial. Yang awak belajar kuadratik, yang awak belajar straight line, yang awak belajar cubic, buat long division, itu semua polinomial. Okay, so cara nak differentiate dia adalah kuasa bawa pergi depan. Itu step pertama. So apa kuasa untuk X tersebut? Kuasa dia adalah N. Bawa pergi depan. And then kita salin balik X tu, tapi kuasa dia yang ada dekat atas tu tadi, kita kena tolak dengan 1. Okay, so saya tuliskan untuk yang baru belajar ni. So step dia, yang pertama, kuasa bawa ke depan. Yang kedua, kuasa yang ada kat atas tu tadi kena tolak dengan 1. Okay, so sebagai contoh yang mudah, saya guna warna merah. So contoh, Y sama dengan X kuasa 2. So differentiate dy dx. So kuasa bawa pergi depan, 2. And then kuasa yang ada dekat atas tu, which is apa dia tu? 2 kan? Tolak dengan 1. So tinggal X kuasa 1. So X kuasa 1 biasa kita tulis tak kuasa kecil 1 kat atas tu? Tak kan? So jawapan dia 2X je lah. So untuk siapa yang dah terror nanti, dia boleh terus tulis 2X macam ni. Okay? So contoh lagi kalau Y sama dengan X kuasa 4. Contoh. So bila kita differentiate, kuasa bawa pergi depan 4 and then X kuasa tolak 1. So kuasa 4 tolak 1 akan jadi 3. Semudah itu. Okay? So yang jadi terfaktab sikit, bila X tu dia kuasa pecahan. Okay? So tak kisahlah X tu kuasa berapa, formula sama juga yang awak akan apply. Contoh dia bagi Y sama dengan punca kuasa X. Third X. So kalau macam ni, awak tak boleh differentiate sebab third tu mesti convert kepada bentuk kuasa nombor. So ini adalah X kuasa 1 per 2. So bila kita differentiate, kuasa bawa pergi depan. So 1 per 2 bawa pergi depan. And then X kuasa tolak 1. So siapa yang tak nampak, dia boleh tulis macam ni lah. And then the next step baru dia kira jawapan dia. Okay. So siapa yang nak congak, saya bagi tips dekat sini. Saya zoom in. Saya guna pen warna purple. Sebab dia tolak kan. Dekat soalan dia ni, ni soalan dia kan yang saya bulat purple ni. Kuasa dia ni atas tolak bawah. 1 tolak 2 akan dapat ini 1 per 2 X. 1 tolak 2 akan dapat negatif 1. So dekat soalan original, kuasa tu per berapa? Per 2 kan? So per 2. Dah siap. Sama juga kalau lagi sekali kan, saya bagi tips ni. Trick. Y sama dengan X kuasa 1 per 3. So differentiate dy dx. So kuasa bawa pergi depan 1 per 3 X. Berapa hasil dia kan? 1 per 3 tolak 1 kan? So saya guna pen warna purple. 1 tolak 3 berapa? Negatif 2. Dekat original kuasa tu per berapa? Per 3. So per 3. Macam tu. So ini untuk kuasa tolak 1. So ini adalah cara singkat untuk saya kira. So kalau tak sure, tekanlah calculator macam yang saya buat dekat highlight pink tu. Tulis je manual. Kalau tak sure lah. Okay. So kalau nak cara cepat, macam yang saya ajar ni. Okay. Sama juga macam contoh saya bagi yang lain pula eh. Cik nak juga bagi lagi tu. Y sama dengan X kuasa 5 per 3. Contoh. So kita ada dy dx. Kuasa bawa pergi depan 5 per 3 X and then 5 tolak 3, 2. So original kuasa pecahan adalah per 3. Tekan calculator. 5 per 3 tolak 1. Dapat tak 2 per 3? Sama je. Okay. So that's the trick. Dapat eh? So sekarang saya nak cerita pula macam mana kalau kita ada nombor dekat depan X tu. Contoh Y sama dengan 1 per 2 X kuasa 3. Sama juga bila kita turunkan kuasa pergi ke depan, kita akan 1 per 2 akan stay. Yang kita kena differentiate hanyalah bahagian X sahaja. So differentiate X cube akan dapat 3 X squared. So kita akan dapat 3 per 2 X kuasa 2. So kalau orang yang dah terror, contoh kalau dia differentiate Y sama dengan 2 X kuasa 4. So yang dah terror, dia akan terus nampak dia akan jadi 8x kuasa 3. So tu kalau dia nombor kat depan lah. Dan sekarang ni, X mesti sentiasa berada di atas. Di atas maksudnya kat sini, kalau ada pecahan, X tak boleh duduk bawah. Kalau duduk bawah, dia tak boleh differentiate. Dia mesti duduk atas, naikkan dulu dia ke atas, baru boleh differentiate. Nanti kita tengok dekat example. Okay? So sekarang itu untuk yang kedua.
teknik untuk differentiate polynomial. So ni saya nak highlight pakai warna hijau lah. Okay, so tu yang kedua untuk saya simplify teknik of differentiation ni. Okay, so contoh-contoh ni basically apa yang kita akan buat dekat tutorial question nantilah. And then yang ketiga, cakap pen hitam. Yang ketiga, apa akan jadi kalau kita differentiate semua polinomial tadi tu termasuk operasi tambah dan tolak dia. Contoh kan, kita ada y sama dengan u tambah v. So bila kita differentiate dia, dia akan jadi differentiate u akan dapat u prime tambah differentiate v akan dapat v prime. So ni saya wakilkan dalam bentuk term u dengan term v. Okay, so kalau dia tolak, dia akan tolak lah. So setiap orang kena differentiate dia. Nak cakap berasingan ke? Berasingan boleh, serentak pun boleh. Contohnya, contohnya saya ada y sama dengan 2x tambah 3. Okay, so bila saya differentiate, so saya akan differentiate 1 by 1. So differentiate 2x akan dapat 2. Differentiate 3 akan dapat, differentiate constant tadi saya bagi tahu dapat berapa? 0. Tapi kita bagi kita tulis ke tambah 0 tu tak kan? Macam tu je lah. Okay, lagi satu contoh saya bagi y sama dengan contoh 3x squared tambah 5x kuasa 4. Contoh. So bila saya differentiate, nak buat tambah lah, nak buat tolak. Tolak. Okay, so contoh bila saya differentiate, untuk 3x squared ni, saya akan dapat 6x kuasa 1. So kita tak tulis lah kuasa 1 tu kan. And then, tolak 4 kali 5, 20x kuasa 3. Macam tu je lah sebenarnya. So kita kena differentiate 1 by 1. So untuk kuasa positif atau operasi dengan negatif, yang negatif-negatif tu semua, kena berhati-hati. Okay, so untuk yang ni saya highlight warna hijau. Okay, so saya zoom out. Saya akan try untuk upload video ni as soon as possible lah. Okay, so itu untuk teknik dia. Easy kan? Easy sangat. Okay, so ini adalah exercise 2.2 dalam nota. So di sini soalan A mudah. Soalan A mudah. So fx sama dengan pi itu constant, maka differentiate f prime akan dapat 0. And then untuk soalan B, soalan B saya tulis kat sini, dia bagi tahu fx dekat situ adalah 1 over x squared. So dekat sinilah yang saya cakap tadi, saya zoom in. Dekat sinilah kita tak boleh differentiate bila x ada dekat bawah. Kita kena bawa naik atas. So di sini kalau awak dah lupa, awak kena buka balik nota chapter 1 sem 1 index. Okay, benda ni penting untuk chapter differentiation. Index ni basically awak akan belajar sampai awak matilah. Okay, so bila bawa naik x squared akan jadi kuasa negatif kan? So kita ada negatif x kuasa negatif 2. Then barulah awak boleh differentiate dia menjadi negatif 2 darab dengan negatif kat depan tu, positif 2, x, negatif 2 tolak 1, negatif 3. Macam tu. Okay, so sama dengan soalan C. Soalan C tu dalam bentuk square root, cube root, sorry, bukan square root, cube root. So fx dia adalah x kuasa 1 per 3. Guna tips yang saya ajar tadi. So kuasa bawa pergi depan 1 per 3 x, and then kuasa dia tu 1 tolak 3 akan dapat negatif 2. Per berapa? Per 3. Settle. Kalau tak percaya tekan calculator, 1 per 3 tolak 1. Okay, so soalan D easy. Tengok dekat soalan E. Okay, soalan E ni ada orang yang bermasalah, iaitu dia ni dengan dia ni. Sebab x tu ada kat bawah, kena bawa dia naik atas. So yang pertama ni, kalau kita tengok dekat sini, saya pakai highlight orange. Yang dekat bawah cuma set x je. 1 per 3 tu apa? 1 per 3 tu constant kan? So macam mana saya nak simplify dia? Saya pakai pen merah untuk soalan E. So fx, so ada 3x kuasa 4 per 5 tolak 1 per 3 dalam bulatan pen oranye tu. Saya tulis je dia 1 per 3. Jangan bawa naik 3 tu. Kita nak differentiate apa? Kita nak differentiate x kan? So x tu je yang bawa naik. Okay, so bawa naik x akan jadi x kuasa negatif 1 per 2. Dapat kan kenapa dia kuasa 1 per 2? Sebab dia set. And then bila bawa naik mesti ada negatif dekat kuasa dia. And then tambah. So nombor yang ada dekat atas highlight hijau tu cuma 2 kan? Dan bila bawa naik x akan jadi x kuasa negatif 2. Okay, kemudian tambah 1. So dah simplify fx? Dah. Barulah kita boleh differentiate. Saya zoom in. So awak nampak benda ni saja. So now, yang pertama, 4 per 5 bawa pergi depan, darab dengan 3. So kita ada 3 kali dengan 4 per 5.
Kemudian kita ada X kuasa 4 per 5 tolak 1. So apply trick yang saya pakai tadi. 4 tolak 5, negatif 1. Per berapa dekat kuasa tu? Per 5. So kita per dengan 5. Okay. Kemudian, term yang kedua. Negatif 1 per 3 X negatif setengah. Okay. Kita tulis. Negatif 1 per 3. Yang kita nak differentiate X. So kuasa bawa pergi depan. Negatif setengah. And then X. Apply trick saya tadi. Negatif 1 ni kan? Tolak 2. Dapat berapa? Negatif 3. Dekat kuasa original tu per berapa? Per 2. Ha, tak percaya tekan kalkulator. Negatif 1 per 2 tolak 1. Dapat negatif 3 per 2. Okay. Settle untuk yang itu. Kemudian tambah 2x squared. So kita ada tambah 2. Negatif 2 bawa turun depan. X. Kuasa negatif 2 tolak 1. Kuasa negatif 3. And then differentiate positif 1 akan dapat kosong. So kita tak tulis dia lah. So next step simplify sajalah. Jangan lupa bila awak start differentiate mesti tulis kepala dia tu ada prime. F prime ataupun dy dx. Ikutlah huruf apa yang dia bagi pada mulanya. So now simplify saja. So kita akan ada 12 per 5 x kuasa negatif 1 per 5 tambah 1 per 6 x kuasa negatif 3 per 2 tolak 4 x kuasa negatif 3. So kalau tak pandai nak letak balik x tu, bukan. Saya rephrase. Kalau tak pandai nak positifkan kuasa x yang negatif tu, biar je jawapan tu dalam bentuk ni. Jangan tukar-tukar pergi jadi positif balik kuasa tu ke, letak dia kat bawah sebab awak tahu dia kat bawah ke. Tak payah. Biar jadi macam tu so that awak tak ada kesilapan lagi masa awak bawa kuasa x tu turun. Okay, so itu untuk exercise. So saya nak tunjuk sedikit. So ni soalan 3 kan. So ni mudah saja. Ini sebenarnya belum lagi product rule ataupun quotient rule. Belum. Sebab kalau tengok dekat soalan ni, kita boleh simplify dia. Kita boleh buat love dekat dia. Sebab dia ni boleh asingkan kepada dua term yang berbeza. So dekat sini, dia masih boleh jadi x cube over x tambah 2x per x. Kita boleh asingkan dan kita boleh differentiate dia one by one. So dekat sini, bila simplify, x cube over x akan dapat x squared tambah 2. So sebenarnya soalan tu adalah y sama dengan x squared plus 2. Dan bila kita differentiate, kepala dia kena tulisan macam tu, differentiate, kita dapat 2x. Nah itu je soalannya. Tak payah buat quotient rule ke product rule ke, UV tu tak payah. Benda boleh simplify. Kenapa nak payah-payahkan diri? So, tu cerita kalau boleh simplify lah. Okay. So, tu untuk soalan 3A. So, tengok pula soalan ni. So, nampak tak dekat atas ni darab. Lepas tu dia bahagi pula dengan yang kat bawah. Don't worry. Boleh simplify. So, first kali expand orang kat atas ni. Okay. So, kita akan dapat 6x kuasa 3. Saya pada mana-mana tu sekejap. 6x kuasa 3 tolak 3x. Okay, so kemudian kita ada 8x squared tambah 8x squared tolak 4 over x squared. So ini sama juga macam soalan A tadi. Setiap orang boleh dipisahkan. Alah. Setiap orang boleh pisah ikut term masing-masing. Ini masih F kan, belum lagi differentiate. So saya simplify lagi. 6x cube over x squared tolak 3x over x squared tambah 8x squared over x squared tolak 4. So mind you, ini masih, belum prime lagi. Ini masih fx. Ini masih fx. So simplify, kita akan dapat 6x tolak 1 tolak 2 negatif 1. And then, ni boleh cancel, tambah 8 tolak. Ni 4 over x squared, sorry. So 4x kuasa negatif 2. Saya terus bawa naik. Now, barulah kita boleh differentiate. So kita ada 6 tambah 3x negatif 2. Differentiate 8, habis. And then tambah 8x kuasa negatif 3. So no, don't bother to bawa dia turun bawah ke apa ke. Tak payah. Biar je. So inilah jawapannya. So untuk kita selamat lah. Kalau nak bawa turun bawah dia akan jadi 3 per x squared dan juga 8 per x cube. Okay. So itu untuk soalan 3B. So ini soalan 3G. So kat sini saya cuma nak remind balik index. So recall. Kalau kita ada x kuasa m darab x kuasa n, kuasa tu akan jadi tambah. So kalau bahagi akan jadi tolak lah. So dekat sini, saya boleh simplify x kuasa negatif 1 per 2 darab dengan 3x tambah x squared. So tak perlu buat product rule UV ke apa, expand je. So kita akan ada 3x darab x kuasa setengah tambah x kuasa 2 darab x kuasa negatif setengah kan tu. Okay, sorry, negatif setengah. And then kita apply lah rule ni. So kita ada 3, 1 tolak setengah, setengah. And then tambah 2, 4 tolak 1, 3 per 2. So X 3 per 2. So ini masih G.
belum lagi differentiate. So you differentiate lah. So you akan dapat 3 per 2 x negatif setengah tambah 3 per 2 x kuasa 1 per 2. Ya Allah, terpicit aja. Easy. So now saya nak masuk ke product rule dan juga quotient rule. So saya letak dia bersebelahan macam ni sebab saya nak banding dia punya formula. Okay. So product rule ni, product rule, quotient rule. Product adalah darab, quotient adalah bahagi. Okay. So bila kita ada term, bila dia darab macam ni, dua term tu didarabkan. And then untuk quotient, dua term tu iaitu term pertama dengan term kedua dibahagikan. Okay, so ni kalau yang tak boleh simplify macam yang kita buat dekat soalan tiga tadi. Okay, so formula dia, bila dia differentiate, saya explain yang product rule dulu. Differentiate y akan jadi dy dx. And then untuk u dengan v tu ada formula dia, kita panggil dia vuv. V u prime tambah u v prime. So untuk cara mudah, tulis je vuv ni dulu and then prime tu yang ada di sebelah kanan. So kalau product rule, dia tambah. Cuba teka, kalau quotient rule dia akan jadi tolak. So untuk dy dx di quotient rule sini sama juga vu uf, prime yang ada di sebelah kanan, tolakkan dia. Tapi untuk quotient dia ada tambah something over v squared. So formula ni tak pasti ada kat muka surat depan ke tak, tapi bila banyak latihan dah buat, dia akan jadi auto tersimpan dalam kepala. Okay, so bila tengok dekat sini, dia punya v u prime, u v prime, v u prime, u v prime. Sama. Yang berbeza cuma produk dia tambah, tapi quotient dia ada tolak dan tambah v squared dekat bawah tu, over v squared. Okay, so tolong berhati-hatilah bila kita nak apply formula yang sepatutnya. Okay, so ini soalan 4 tutorial untuk product rule. So kalau tengok dekat sini, kita tak mudah pun nak simplify dia. Tapi ni kalau nak expand pun mudah je sebenarnya, sebab kurungan kita ni kuasa 1. Tapi kalau kurungan kuasa 2, dia dah jadi lain cerita pula kan. Okay, so kita try apply pakai product rule kat sini. Ini u, ini v. So nampak kita punya g sama dengan u v. So kita apply product rule. So saya tulis berasingan dekat tepi. U saya adalah 3t squared tambah 4. So u prime, differentiate dia akan dapat 6t. Okay, kuasa 2 tolak 1 jadi kuasa 1. Differentiate 4 akan dapat 0. And then saya ada v saya, t kuasa 3 tambah 2t. Maka v prime adalah 3t squared tambah 2. So dekat sini awak punya u dengan v, tulisan jangan buruk lah. Pastikan v ni dia punya bontot tu tajam. So that awak boleh bezakan tulisan sendiri u dengan v yang mana satu. Okay, especially yang tulisan buruk macam saya. So now kita masukkan dalam formula product rule. So g differentiate dapat g prime t. So formula dia tadi vu uf, product tambah prime kat mana? Sebelah kanan dia. Ataupun yang belakang sana. So masukkan v, yang ni jangan tersalah masuk eh, hati-hati. V adalah t cube tambah 2t, u prime adalah 6t. Tambah u, 3t squared tambah 4, v prime 3t squared tambah 2. Jangan tinggal macam ni je. Sebab apa? Sebab saya nampak dekat sini t cube dengan t jadi t kuasa 4. T squared dengan t squared jadi t kuasa 4. So kita boleh simplify lagi. So awak tak boleh stop dekat step ni. Ini bukan final answer. So nak tak nak kita kena expandkan dia. So saya expand pakai pen merah. T cube darab 6T. So kita ada 6T kuasa 4. 6T darab 2T. So kita ada 12T kuasa 2. Tambah. So ni expand macam biasa. 3T squared, 3T squared, 3T squared 2. So kita ada 9T kuasa 4 tambah 6T squared. Tambah 12T squared tambah 8. So nampak dekat sini saya pakai highlight purple, 6T kuasa 4, 9T kuasa 4. So dia jadi 15T kuasa 4. Kemudian awak boleh nampak obviously dekat situ 12T kuasa 2, 6T kuasa 2 and then another T kuasa 2, 12T squared. Boleh combine lagi. So akan jadi 12, 6, 18, 12, 30. Eh, sama dengan pula. So tambah 30T squared tambah 8. So ni lah final answer. Bila dia dah tak boleh simplify. Okay, so bukan bermaksud bila awak dah substitute vuf tu, awak boleh stop. Kena tengok baik-baik. Kena sambung ke tak payah. So kebanyakannya akan sambung lah. Okay, so last 5 minutes. Ini soalan 4
tapi quotient rule. So dekat sini nampak dekat bawah tu x squared ada tambah satu. Maksudnya kita tak boleh buat love untuk asingkan dia macam ni. Tak boleh. Okay. So nak tak nak kita kena pakai dekat bahagian atas adalah u dan dekat bahagian bawah adalah v. So kita tulislah kat tepi ni. U adalah 5x tambah 3. Maka u prime kita adalah 5 sahaja. Sebab differentiate 3 dapat 0. And then v kita x squared tambah 1. And v, okay, 2x. Saya ingat dia nak cakap tadi. Okay, don't worry. Kejap lagi saya habis. Okay, so now kita akan apply quotient rule di mana differentiate y sebab dia guna y kat sini. So dapatlah dy d. Dia guna huruf apa kat sini? X kan? So dy dx. Okay, so now kita apply formula. Tapi sebab ini quotient, ni kan ada prime kan? Ini quotient rule. So kita tolak over v squared. Oh, dah cakap dah. Buntut tajam. V squared. Now, masukkan dia. So v x squared plus 1, u prime 5. Tolak u 5x tambah 3. V prime 2x over v squared. So x squared tambah 1 squared. Okay, so now untuk quotient rule, saya nak ingatkan bahagian yang bawah tu, highlight biru ni, jangan expand. Jangan. Jangan expand. So that dia dah bentuk simple dah. Dekat sini dia tak ada cancel-cancel. Kalau ada cancel tu bonus. Maksudnya dia boleh simplify lah. So saya tulis kat sini. Jangan expand. Bergantung kepada apa yang tinggal dekat bahagian atas tu. Okay. Yang penting jangan expand. So dekat bahagian atas tu kita. Yang ni boleh expand. Sebab apa? Sebab saya nampak dekat sini ada orang x squared dengan x squared. Boleh simplify kat situ. So kita ada 5x squared tambah 5. Kemudian kita ada tolak 10x kuasa 2 tolak 6x over x squared tambah 1 squared. So squared squared 5 tolak 10 negatif 5. X kuasa 2 tolak 6x tambah 5. Settle. Settle. Itu je. Alhamdulillah. Okay, so that's for question 4. E, quotient rule. So basically yang bagi video panjang tu sebenarnya pendek ni je. Tak ada banyak pun. Tak ada banyak pun. InsyaAllah. Okay, so itu sahaja untuk hari ini. Tetapi, so first tugasan yang saya akan bagi dan minta untuk hantar di GC. Okay, so that's it. Thank you so much. Tepat jam 10, saya akhiri GM ini. Boleh end call. Bye-bye.